Assalamualaikum dan salam sejahtera MG Flash 29 Julai bersama saya Nur Ayuni Johari. Berita utama Yang di-Pertuan Agong sultan Abdullah menzahirkan rasa amat duka cita berhubung pembatalan semua Ordinan Darurat sebelum mendapat perkenan baginda. Tegasnya, kenyataan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Sri Takiuddin Hassan pada 26 Julai lalu adalah tidak tepat, mengelirukan dan gagal menghormati prinsip kedaulatan undang-undang serta membelakangi fungsi dan kuasa Suri paduka baginda sebagai ketua utama negara Baginda dalam satu kenyataan hari ini memaklumkan apa yang telah diperkenan dan dititahkan atau semasa majlis menghadap secara maya oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato Sri Takiuddin dan peguam negara Tan Sri Idris Harun pada 24 Julai lalu adalah cadangan pembatalan semua ordinan darurat dibentang dan dibahaskan di Parlimen. Tambahnya permohonan pembatalan semua ordinan darurat berkuat kuasa 21 Julai lalu telah dilakukan secara tergesa-gesa tanpa pembentangan di Parlimen. Menurut kenyataan itu lagi, Seri Paduka Baginda sedia maklum akan perlunya Baginda bertindak mengikut nasihat Jumaat Menteri seperti terkandung dalam Perkara 40-1 Perlembagaan Persekutuan. Namun sebagai Ketua Utama Negara, Baginda mempunyai kewajipan untuk menyampaikan nasihat dan teguran jika berlaku sebarang tindakan yang tidak berperlembagaan oleh mana-mana pihak khususnya mereka yang melaksanakan fungsi dan kuasa keduli yang maha mulia Seri Paduka ke baginda yang di-Pertuan Agong. Sementara itu, sidang khas Dewan Rakyat ditangguhkan kira-kira jam 12.30 tengah hari tadi. Ini susulan kenyataan yang di Pertuan Agong Sultan Abdullah sebentar tadi yang menzahirkan rasa duka cita kerana pembatalan semua ordinan darurat oleh kerajaan tidak mendapat perkenan baginda terlebih dahulu. Sidang khas Dewan Rakyat akan disambung semula jam 2.30 petang. Alhamdulillah, sila duduk, sila tenang, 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 tenang. Baik. Alim Borma, saya merujuk kepada 12.2 uh, 2, iaitu untuk menangguhkan mesyuarat ini selama 15 minit untuk saya buat perbincangan di dalam. Oh, ya. Sila Alim ditangguhkan. Sampai 2.30. 45 minit. Letak jawatan. Ya. Perdana Menteri letak jawatan. Tangguh sampai 2.30 speaker. Kader Haka pada Agung. Tujuk, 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 tujuk. Besta Dorian. Perdana Menteri mana? Perdana Menteri kena hadir. Raja anda terdahulu, Ketua Pembangkang Dato' Sri Anwar Ibrahim yang membacakan kenyataan Istana Negara itu berkata kenyataan yang dibuat oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Takiyudi Hassan adalah mengelirukan. Kerajaan akan mengusulkan hak statutori hutang dipindah pada sidang Dewan Rakyat pada penggal akan datang. Menteri Kewangan Tengku Dato' Seri Zafur Tengku Abdul Aziz berkata para statutori hutang negara sudah menghampiri hak maksimum 60% yang mana setakat akhir bulan lepas para hutang statutori telah mencecah 56.8%. Dibelanjakan tahun lalu. Sehingga akhir tahun, Datuk yang dipertua, sehingga akhir Jun tahun ini paras hutang statutory telah pun mencecah 56.8% namun ia masih di bawah had statutory 60% KDNK yang dibenarkan dengan ruang fiskal yang terhad kerajaan tiada pilihan selain mengoptimumkan sumber pembiayaan sedia ada melalui rasionalisasi perbelanjaan peningkatan hasil daripada ekosistem kerajaan termasuk penggunaan data dana kuan serta bersedia meningkatkan had siling KWC19 dalam masa yang sama Kerajaan bersedia melonggarkan peraturan had hutang untuk menyokong pelan pemulihan ekonomi berdasarkan kemampuan keberhutangan negara. Oleh itu, kerajaan akan mengusulkan di dalam Dewan yang Mulia ini cadangan pindaan tersebut pada penggal akan datang. Seorang lelaki warga emas direman selama tujuh hari atas dakwaan mengadakan persetubuhan luar tabi'i dengan kambing betina sehingga menyebabkan haiwan itu mati dalam kejadian di kampung Sungai Buaya Serendah. Perintah reman dikeluarkan oleh Mahkamah Majistret Kuala Kubu Baru ke atas suspek bermula hari ini sehingga 27 Julai. Suspek hadir ke mahkamah dengan tangan bergari diringi dua anggota polis dari Balai Polis Sentosa sekitar jam 9.20 pagi tadi sebelum meninggalkan mahkamah sekitar jam 11 pagi. Penyiasatan kes itu dikenalikan oleh Pegawai Penyiasat Jenayah Inspektor Azman Abdul Karim. Ketua Polis Hulu Selangor, Superintendent Arsad Kamarudin berkata, polis akan melengkapkan kertas siasatan ke atas suspek dalam tempoh reman tujuh hari yang dibenarkan mahkamah ke atas suspek. Semalam media melaporkan seorang lelaki berusia 60 tahun ditahan polis atas kesalahan bersetubuh luar tabi'i dengan seekor kambing betina peliharaan orang lain. Kejadian itu berlaku sekitar jam 1.30 petang pada selasa lalu dan telah disedari seorang wanita yang juga merupakan pemilik kambing berkenaan. Menurut wanita berkenan, dia terdengar bunyi pelik kambingnya di kandang belakang rumah dan terkejut melihat lelaki yang juga kenalannya bangun daripada sebelah kambingnya dalam keadaan separuh bogil sebelum melarikan diri. Subang itu, kes disiasat di bawah Seksyen 377 dan Seksyen 289 Kanun Kesesaan kerana persetubuhan luar tabi'i terhadap haiwan dan kecuaian berkenaan dengan haiwan. Usahawan dan pensuhur media sosial Kal Samsudin membuat permohonan maaf terbuka hari ini kerana memalukan seorang gelandangan warga emas pada 27 Julai lalu. Menurut perkongsian di media sosialnya, beliau tidak berniat menghina sesiapa dan hanya ingin membantu golongan itu mengubah mengubah kehidupannya. Jelasnya beliau tidak terfikir wujud elemen kurang baik daripada rakaman video itu. Katanya dia turut berhasrat ingin bertemu kembali warga emas itu dalam masa terdekat untuk meminta maaf sekaligus memperbetulkan kesilapan dirinya. Dalam pada itu, Carl juga memohon maaf kerana tidak memakai pelitup muka ketika bercakap pada hari kejadian dan mengakui telah dipanggil pihak polis serta dikenakan kompaun. Katanya insiden itu berlaku pada program anjuran pusat transit gelandangan Kuala Lumpur bersama Yayasan Kebajikan Negara YKN bagi membantu sekelompok gelandangan yang berada dalam fasa bangkit untuk memulakan perniagaan. Terdahulu video berderasi 50 saat itu memaparkan Karl mempersoalkan adakah warga emas itu menyesal kerana tidak berusaha sewaktu muda sehingga dia menjadi gelandangan disifatkan menjatuhkan air muka warga emas berkenaan. Terdahulu, Khal Samsudin yang tular memarahi warga emas di pusat transit Gladangan Kuala Lumpur dikenakan kompaun RM1500 susulan tidak memakai pelitup muka. Ketua Polis Dangwangi SCP Muhammad Zainal Abdullah berkata lelaki terbabit telah dipanggil memberi keterangan petang semalam sekitar jam 5.20 petang. Berdasarkan siasatan, kejadian itu berlaku pada 27 Julai jam 11.30 pagi ketika dia menyampaikan ceramah motivasi kepada 20 gelandangan di pusat transit gelandangan di Ibu Negara. Sehubungan itu, polis telah mengambil tindakan mengikut Paturan 17, Kurungan 1, Paturan-Paturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit, Kurungan Langkah-Langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan, Kurungan Pelan Pemilihan Negara 2021. Muhammad Zainal menasihati orang ramai supaya terus mematuhi SOP ditetapkan, Majlis Keselamatan Negara MKN dalam memerangi wabak COVID-19 dan kegagalan mematuhinya membolehkan tindakan diambil. Semalam tular video berdurasi 49 saat itu memaparkan individu tersebut tidak memakai pelitup muka sambil memarahi warga emas di pusat transit gelandangan Kuala Lumpur. Majikan dinasihatkan mematuhi jadual janji temu yang ditetapkan kepada pekerja-pekerja, terutamanya warga asing yang menerima vaksin di pusat pemberian vaksin PPV pusat Convention Kuala Lumpur (KLCC). Menurut Ketua Polis Dawangi SCP Muhammad Zainal Abdullah, ini bagi mengelakkan kesesakan di kawasan PPV berkenaan. Katanya dalam satu kenyataan, kebanyakan pekerja asing dari Kuala Lumpur, Selangor dan Negeri Sembilan dihantar ke PPV KLCC dan tindakan majikan tidak mengikut jadual janji temu telah menyebabkan kesesakan. Muhammad Zainal menasihati majikan tidak menghantar pekerja terlalu awal ke PPV yang ditetapkan. Semalam tular rakaman video berdurasi 26 saat di media sosial mendapati ratusan warga asing membanjiri perkarangan PPV KLCC sekaligus mengundang kegusaran orang awam dikala negara sedang mencatatkan kes positif COVID-19 yang tinggi. Seorang wanita terkejut apabila mendapati vaksinator di sebuah pusat pemberian vaksin PPV terlupa menekan pijagari berisi vaksin dalam satu insiden sebuah PPV di Kuala Lumpur semalam. Bagaimanapun kejadian yang berlaku pada jam 9.30 pagi itu berjaya dirakam oleh wanita terbabit dan video berkenan dikongsikan melalui akaun media sosialnya. Video yang dirakam itu jelas memaparkan picagari itu hanya dicucuk seketika di lengan sebelum ditarik keluar semula dengan keadaan vasinya masih di dalam picagari tersebut. Menurut wanita berkenaan dia tidak menyangka kejadian itu akan berlaku dan kemudian membuat aduan dengan menunjukkan rakaman tersebut. Katanya petugas kesihatan itu mendakwa tidak perasan dan kemudian memberikan satu lagi suntikan selepas melaporkan perkara itu kepada petugas PPV. Wanita itu juga telah berkongsi hantarannya kepada laman sosial jawatan kuasa khas jaminan akses bekalan vaksin COVID-19 JKJAV. Kadar keboleh jangkitan Arnold COVID-19 di Malaysia kembali mencatatkan peningkatan apabila semalam sebanyak 1.16 berbanding 1.14 pada hari sebelumnya. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata terdapat 9 negeri mencatatkan kadar keboleh jangkitan melebihi atau sama dengan purata kebangsaan. Katanya menerusi perkongsian data yang diberikan Terengganu catat kadar tertinggi dengan 1.33 diikuti Kelantan 1.26, Sabah dan Pulau Pinang 1.25, Kedah 1.22, Johor 1.19, Perak 1.18, Putrajaya 1.16 dan Kuala Lumpur 1.15. Manakala Selangor pula merekodkan 1.12, Pahang 1.08, Melaka 1.07, Sarawak 1.04, Negeri 9.094, Labuan 0.65 dan Perlis 3 kes. Kadar keboleh jangkitan terendah yang pernah direkodkan tahun ini ialah 0.81 pada 3 Mac lalu manakala yang tertinggi dicatatkan ialah 1.21 pada 23 Mei. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari masa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette, di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.